pelbagai program dirangka untuk memastikan keluarga Malaysia dapat meneruskan kelangsungan hidup dengan selesa. Dalam konteks ini, bukan hanya golongan pekerja yang diperjuangkan, tetapi juga golongan usahawan yang juga merupakan majikan kepada ramai. Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi MEDEC telah berjaya melahirkan 3,667 usahawan baru yang terdiri daripada belia, graduan dan warga yang kehilangan pekerjaan akibat pandemik COVID-19.